Assalamualaikum dan hai. Baiklah, pada kali ini kita akan belajar tentang input dan output dari file teks ataupun teks file. Bermaksud kita akan menulis output dan membaca input melalui file teks. Baiklah, sebelum kita pergi ke Cikgu, saya akan tunjukkan beberapa asas iaitu nota di sini. Baiklah. Selain paparan output di terminal trinket, kita juga boleh memaparkan output ke fail yang berasingan yang berformat .txt. Di samping itu, kita juga boleh mendapatkan input dari isi kandungan fail berformat .txt. Baiklah. Pertama sekali, proses untuk membaca fail ataupun menggunakan fail daripada fail .txt, kita mestilah memulakannya dengan membuka fail teks. Baiklah. Setiap kali kita ingin menggunakan fail berasingan untuk proses input ataupun output, pertama sekali kita mestilah membuka fail tersebut dalam kod Python. Contohnya kod ini, anda boleh nampak di sini. Baiklah, saya akan tulis di terminal trinket. File sama dengan open dalam kurungan nama teks file. Contohnya saya ada example.txt. Kemudian kita semak balik melalui nota tadi. Dan kemudian saya koma ada simbol ataupun kod R. Jadi saya ikut dulu R. Baiklah, apakah maksudnya? Baiklah, fail ini merupakan pemboleh ubah ataupun objek yang akan bertanggungjawab untuk membuka fail ini iaitu example.txt. Dan R ini merupakan mode. Baiklah. Jadi, terdapat beberapa mode operasi input ataupun output yang melibatkan file teks. Antaranya ialah R iaitu membaca input dari file teks, W untuk menulis output ke file teks, X mencipta file teks baru yang belum wujud tetapi di terminal trinket file X ni tidak berfungsi ya. Mengubah Y file teks untuk menambah isi kandungan iaitu A. Baiklah. Sekarang sebabkan kita nak membaca file iaitu R, maka kita perlu tambah satu file eksternal iaitu example.txt dan tekan enter. Jadi ini adalah file kosong. Jadi saya letakkan sesuatu di sini. Contohnya contoh ayat dari file teks. Jadi saya ada dua line di sini. Dan di sini kita ada file open nama text file dan juga mode-nya adalah R ataupun read dalam bahasa Inggeris. Dan kita lihat lagi. Baiklah. Untuk membaca input dari file teks, ini adalah kod keseluruhannya. Jadi saya define ataupun isytiharkan satu lagi pemboleh ubah dalam bentuk list iaitu lines. Jadi lines ini akan mengambil nilai dalam file iaitu file dalam example.txt. Dia akan membaca setiap line satu persatu. Jadi kita ikut di sini. Lines sama dengan file.read lines. Jadi ini adalah sejenis list ya. Maka untuk membaca satu persatu, maka kita baca di sini. Kita gunakan for loop. For line ataupun baris lah. Baris in lines. Titik bertindih. Kita print baris. Jadi, setelah kita membaca file teks tersebut dan kita print, kita perlu tutup file tersebut. Jadi, di akhir sekali kita perlu file.close. Apabila kita buka, kita mesti tutup. Kalau di dalam kod Python yang tidak menggunakan trinket, sekiranya anda tidak meletakkan file.close, maka ia akan merosakkan sistem dalam memori internal memori komputer anda lah. Tapi ini hanya online, jadi mungkin tidak ada apa-apa efek. Jadi terlihat di sini. Jadi kita ada dua
baris ini, iaitu contoh ayat dari Fail Teks. Baiklah, apa kata kalau kita print, kita tidak meletakkan loop, kita print sahaja lines, maka dia akan print dalam bentuk list, iaitu begini lines. Jadi inilah ayatnya. Jadi apakah maksud /n ini? Maksudnya ialah bila kita letak di sini dalam file text, kita ada new line atau baris yang baru, maka secara automatik ia akan membaca sebagai /n. Jadi dalam list ini, contoh ini nilainya bersama dengan /n, dan juga file seterusnya juga begitu. Baiklah. Ini adalah bahagian pertama. Kita akan sambung di bahagian kedua.